Dari Brunei, dari Brunei pun boleh. Berapa ramai saya tak pasti. Ha, gitu. Sebab untuk bulan 9 ni banyak pembaharuan juga sebenarnya. Sebab kita dah nak tukar-tukar. Ini kan new era bagi saya. So, in new era, banyak benda yang saya ubah lah untuk saya punya team juga. Dan untuk Division 2 pun, banyak perubahan, sangat banyak perubahan untuk Division 2. Thailand boleh tak? Thailand boleh kalau boleh kecek Nayu. Dia sebenarnya asalkan boleh bercakap dalam bahasa Melayu ataupun bahasa Indonesia yang kita masih lagi boleh faham. Maksudnya Indonesia bukan bahasa Melayu kan, bahasa Indonesia, tapi kita boleh faham lah maksudnya gitu. So sama juga kalau Thailand, kalau dia ni selalunya Thailand yang dekat-dekat lah, macam Golok ke Naroh ke, so dia still boleh kecek Melayu Kelantan gitu tak. Still boleh faham lah. Ha, tak ada masalah. Tak daya nak kecek English. Kelantan, Thailand, slang okey juga. Ya betul. Asalkan boleh faham dah cukup lah. Setiap bulan kan ada batch baru ke? Nampak gayanya macam tu. Nampak gaya lah. Tapi awak kena faham, bila saya sebut AI team sementara bash, AI team sementara, so which mean dia sementara. Serap tu tak ada, sebenarnya tak ada. Selepas pada bash 1, bash 2, bash 3 memang tak ada penyerapan pun. Anything, siapa yang rasa nak apply, nak bertanya, boleh kemukakan dekat sini. Kalau saya boleh jawab, saya jawab insyaAllah. Berapa orang luar negeri, bila open bear? Hari ini open sampai 5 bulan. Macam mana nak apply? Okay, just post video awak dekat TikTok and then hashtag AI Team Bash 5. Post video apa-apa je. Tapi video yang nampak awak lah, kalau post video langit tak ada guna. Umur yang boleh join 18 hingga 26 tahun. 18 hingga 26 tahun. Dan kalau boleh, make sure awak ni adalah orang yang bagi saya tak bekerja lah. Maksudnya sebab awak perlu berada kat sini dalam 3 minggu. So untuk dapat cuti 3 minggu saya rasa agak susah kecuali awak berhenti. Dan saya tak nak awak berhenti. Berhenti sekolah, berhenti belajar ke, berhenti kerja ke, and everything such like that lah. So make sure awak ni orang yang free. Ya. I think I'm left, no? Ya, I beli banyak lagi sebab ada. Ya kan? Rasa 150 cukup tak? Sebab I guru tu memang untuk 150 orang. Cukup je, tengok invitation lah. Yang invite apa kan? I Tak ramai. I rasa cukup ke? AI, Ailah. Family kita. Lepas tu, kawan-kawan I yang ada anak, I yang ada anak. Tak ramai pun. Tak ramai, cukup-cukup. Makanan kita ni I buat. Untuk family kita takkan nak goodies. 150. Boleh. Boleh. Jom yang angkat barang banyak ke yang? Boleh. Okay lah, itu sahaja. So, umur 9 tak boleh, tak boleh. Okay, thank you so much. So, siapa yang nak cuba untuk bekerjasama dengan AI Team untuk AI Team New Era Batch 5. I nak masuk. Nak masuk, boleh. So boleh. Tersenyum pula. Apply. I tersenyum baby. Nampak air baby. Boleh apply. Dengan cara apply senang sahaja. Post video korang dekat TikTok. Tak perlu spam pun. Dengar, tak perlu spam. Tak perlu post banyak. Itu hak awak lah nak post banyak. Tapi saya bukan tengok pada awak post banyak. Eh, thank you, Hairi. Best ni dapat gift. Thank you. Saya bukan tengok pada berapa banyak kekerapan awak post the video. Awak faham eh? And how your effort. It's not about the effort. It's about apa yang saya rasa
Sebab kita tak berkenalan tau. Ni saya bagi tahu cara penilaian saya. Saya tak berkenalan dengan awak. So saya tak berkenalan jumpa depan-depan, kenali awak macam mana. So apa yang saya tengok pada awak ni adalah probably insting saya. Saya rasa macam budak ni okey, rasa ada aura. Dah lah, dia tak live. Ya, ya. Thank you, Yok. Yok, asal aku live kau tak bagi aku? You jarang live. Eh, Yok punya anak dengan Asha ni kan? Apa? Demam kan? Ha, tanya dia. Apalah, Yok. Aku faham. Aku faham, Yok. So, macam korang yang nak masuk batch 5 macam umur saya 25 tahun, layak. Okay? Macam umur 29 tahun, 28, 27 tu tak kot. Macam saya 25 tahun, siapa yang sama bayar dengan saya, bolehlah. Yalah. 25 ke bawah. Betul. Okay, apa rancangan untuk besarkan lagi AI? Macam kita buat ni, AI Mini Festival. Ini mungkin mini. And then mungkin satu, bila kita dah berjaya untuk AI Mini Festival ni, kita akan, wish, thank you bang. Oi, thank you bang for the train. Kalau kita dah berjaya buat AI Mini Festival, and one day probably kita akan buat AI Festival. Ya, yeah, saya cakap terus lah. I dah cakap AI Festival, AI Mini Festival. Apa tu AI Mini Festival? AI Mini Festival ni kita orang punya festival. So semua kita orang turun, AI team turun. Kita orang ada buat, kita orang ada jual makanan. So kita orang masak sendiri. Jual makanan. Bukan you, AI. AI lah, I drift je. And then kita ada drift. So korang boleh naik dengan drifter-drifter. Ataupun siapa yang terpilih boleh naik dengan kita dengan orang. Lepas tu ada paintball. Ada paintball. Ada memana. Archery. Lepas tu ada ADB, mini zoo. ATV. Lepas tu ada ATV, yes. Ada auto show. Ada auto show, retro havoc. Dan Motomania, insyaAllah. Yes. Collaboration. Betul. And then, banyak lagi kan. And ada food truck. So ada food, ada food truck lah untuk makanan. About 30 or 25 food truck. Beside on kita orang sahaja. Ya, betul. So kita nak cepatkan conversation ni. 15 hari bulan 9. Okay, berada di KL base. Bekas airport TUDM lama dekat KL. So, bye semua. Kita nak angkat barang. Kita nak gerak dulu. Assalamualaikum. Thank you mana yang wish birthday Ayla Gaiden. Bye-bye. Assalamualaikum.